ഉത്തപ്പം വേണോ പെണ്ണെ ബോണ്ട വേണോ ഇത്താക്കുചാട്ടം തന്നോ പുട്ടു വേണോ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, terima kasih yang subscribe channel Mamu. Ada juga yang terujak tengok Mamu masak. Ha, ada juga yang poyo-poyo kan bila dengar video-video masak macam ni, semua tak mau tengok. Mengatau orang, maki orang, mencarut orang, semua nak tengok. Sibat. Okey, jadi baru-baru ni Mamu pi ke Ansa Mart dekat Putra Heights, Puchong. Jadi Mamu jumpa ni ha. Ha, daging bakar Danok Haji Din. Ha, dan juga kita ada kambing perap Haji Din. Haji Din, terima kasih. Okey, kita ada produk daripada Haji Din yang kita dapati dekat Ansa Mart. Jadi Ansa Mart ni hangpa boleh pergi sendiri tempat depa ataupun hangpa boleh tengok dekat Shopee. Adalah barang-barang ni semua. Okey, hari ni kita nak makan daging malam ni. So, daging kambing dengan daging bakar Danok. Ha, dan lagi satu yang paling special, yang paling rare dan juga paling tradisional, apa dia? Yang paling rare, Nindia Rendang Mamain Kampung Ori. Ha, yang ni memang sempoi yang kita nak ambil. Yang ni memang rare, masakan tradisional daripada Negeri Sembilan yang memang susahlah nak dapat dekat Semenanjung Malaysia ni. Hanya ada dekat Negeri Sembilan. Tu pun tak semua orang tahu buat, tak semua orang tahu makan. Jadi Mamu kita nak try hari ni. Yang penting benda ni frozen saja, buka-buka, panaskan, lepas tu memakan. Tak kalut nak cari Maman nak pergi kutip dah, apa Maman nak pergi beli daging apa semua. Okey. Jadi kita tengok support orang kita ni, semua produk-produk orang kita, dan nak dapatkan dia senang saja, semua ada dekat description. Okey. Ha. Jom. So, mari kita try daging Danok. Oi. Oi. Ni kuah dia, sos Danok ni. Oi. Hmm. Oi. Sampai lima ya, kap. Sos dia mak. Sedap gila bapak. Oi. Sos dia memang orang kata apa? Tak habis Danok ah. Hampa kena nak rasa lagi gila ah. Hampa ambil beras sangat kan. Hampa bagi ancang-ancang tak boleh lah. Ataupun lepas tu tambah ah. Dong tumbuh. Betul-betul sawa dekap. Okey, kakak-kakak, abang, mak-mak, bagi hangpa kalau suka duk pisiam, dia kata dia suka makan Danok, pasal yang makan daging bakar ni. Kali ni tak payahlah. Hangpa beli Haji Din punya daging bakar Danok, settle. Tak payah duk pilih Danok dah. Kau rindu. Seterusnya dia punya kambing. Kambing dia. Kambing bakar Haji Din punya. Tertai asam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Lembut. Dia punya kuah dia rasa. Marinate dia pun sedap. Apa masak dia, jangan well done tau. Masak lebih kurang kan. Sedap. Kuah dia sedap. Seterusnya, rendang Maman daging. Okey. Dai. Oh, lembut daging dia seketul. Okey. Maman ni nama daging, bukan nama orang. Okey. Bismillah. Okey. Bismillah. Sedap gila, lembut gila eh daging tu. Tak payah nak fikir-fikir masak ponek-ponek. Boleh je. Lepas tu toreh panas, makan dengan nasi panas-panas, sedap gila. Cukup. Cakap ni lagi bawah. Okey kan. Jadi semua masakan-masakan ni, okey, bukannya mau masak, kita semua panaskan balik je, okey. Hari ni dapur mam, dapur aku suka hati aku tak buat benda-benda macam tu, tak masak-masak. Mungkin next video kita akan buat ketam, ketam masak cili. Okey. Tapi yang ni highly recommended. Kalau nak barang semua macam mana apa semua ada dekat description lah. Description. Anak-anak aku ustaz dah gaduh dah ramai-ramai nak makan nasi. Okey. Utappam veno penne bonda veno. Ittaku jattan thanna puttu veno. Utappam veno penne bonda veno. Ittaku jattan thanna puttu veno.
കദളി പഴവും ചേർത്ത് കടല പരിപ്പും ചേർത്ത് നൽകിയിടാം പാൽപ്പായസം.